Welcome to Malaysian International Cocoa Fair 2025. Ayuh beramai-ramai datang ke Malaysian International Cocoa Fair 2025 yang akan berlangsung di Sabah International Convention Centre pada daripada 24 hingga 27 hari bulan Mei 2025. Acara ini akan menghimpunkan peladang, usahawan dan pakar-pakar industri koko dari seluruh negara. Ini satu peluang yang baik untuk mengenali produk tempatan, teknologi baru dan rangkaian dengan komuniti dalam industri koko. Ya, untuk makluman lanjut ikuti Malaysian International Cocoa Fair 2025 di Facebook dan juga Instagram hari ini. Malaysian International Cocoa Fair 2025 where passion, innovation and opportunity meets. Betul. Apa dia punya tu Coco Indulge apa tu? Apa? My Coco Indulge, Indulge and Connect. Meet and Connect. Meet and Connect. Punkis. Hoi. Dress, let me see the way I sing it. Back at home and we're swinging. Sipping moonshine, sunlight as a top light. You say it sounds sexy and you love it, man. I'm talking in my tropical. Muli karena pataratkan rasu Sumarat Olai Doho Biru pagi pada hari panas Moy kita mengintang rawayan. What up people, saya Ricardo. Saya Kenny, Kami di Kinabalu Podcast, number one podcast di Sabah. Super Coco Legend. Yeah. Dan semua sekarang kita boleh sudah cerita kedai koko. Kan? Yes, sir. Untuk bercerita lebih lanjut kita terus masuk ke orang bilang okay, kita besok akan berlangsung ni. Betul. Besok akan bermulanya Malaysian International Cocoa Fair 2025 di SICC pada 24 besok lah. Betul. Bermula pada besok. Kita punya baju masih 3 minggu sama. Tapi kita sudah cuci bang. Betul. Yeah. So, So kita are you ready? Betul. Kita Are you panggil kembali Puan Theodora Andrea. Dia adalah pengurusi untuk bahagian exhibition di fair ini 2025, Malaysian International Fair Cocoa Fair 2025. So Yes. Puan, ceritakan apa program-program 4 hari ni. Ada yang kita belum cakap minggu-minggu sebelum ini? Banyak lagi. Oh wow, okey, teruskan Puan. Selamat bertemu kembali. Yeah. Walaupun kita punya baju sama. Kan? Paling style. Siapa jaga kita punya prop ni, wardrobe ni? Puan. So dia banyak lagi. So bermulanya esok kita ada banyak aktiviti lah. It's a daily activity orang kata. First tomorrow kita ada Coco Business and Pocket Talk. Okay. Di mana orang ramai pun boleh join. And then kita ada fashion show untuk coklat. So kita nak penampilkan macam mana kita punya keistimewaan baju-baju atau fashion coklat. So kita akan bertanding lah antara yang memang orang kata yang memang makeup artist lah, artist. Kita akan bertanding highlight yes. Pada dorang. Then kita Sekejap ada Puan, jangan ke sana. Okay. Macam mana mau pakai fashion koko Puan? Diorang gunakan produk koko. Produk koko ataupun daun-daun koko atau macam mana? Semuanya. Dia nak menampilkan the creativity, nak bagi creativity. Maksudnya sekarang ni dia boleh cat dia punya muka dia coklat. Okay. Dia boleh pakai daun-daun ni, tapi daun yang ni lah kan semua tu. Pastikan daun itu tertutup semua lah. Pastikan tertutup semua. Okay. Tapi banyak terus, lagi. Betul. And then dia boleh kalau ikut dulu kita pernah juga buat dekat I think tahun lalu lah kita buat, tapi not in Sabah. So now kita memang fokus here lebih kepada kita punya penampilan makeup artist, and then also kita punya artis-artis tempatan lah. Tapi nantikan besok lah. So datang ramai-ramai. Tengok besok barulah. Tak boleh lah saya ceritakan hari ini kan, reveal semua kan. Betul. Besok lah kita tengok live sendiri. Yang exhibitors yang mau tanya tadi tu daripada minggu lalu saya mau tanya Okay. Exhibitors yang macam local, partners ni apa semua, adakah diorang ni datang sendirinya ataupun Puan mengajak mereka, mencari mereka siapa-siapa yang ingin masuk, ataupun because industry itself, Coco itself, not to say it's too small, tapi it's not bilang in large juga di Sabah ni specifically. So how do you engage with these exhibitors yang locally lah? Okay. Dengan local kita punya penggiat, kita punya pemain industri, and then kita punya usahawan. Sebenarnya lama dah kita sama-sama dengan dorang. Bukannya setakat dengan di event ini. Banyak lagi lama sudah kita ada banyak program terdahulu like Pastry and Coco Festival, Tastefully,
industry, and then kita ada banyak Malaysian cocoa and chocolate there. Memang Baik. sudah kita lama sudah Okay. berserta dengan diorang lah. Okay. So now they are very good support. Thanks Okay. to all industry, Thank you, and thank you. thank you to all usahawan kita. Memang very good support. Selalu apa saja lembaga koko buat, memang diorang akan support together, because mereka tahu peranan mereka sebagai industri, dan dia tahu peranan lembaga koko untuk menaikkan dia punya jenamah dan produk tempatan, orang kata. Banyak lagi lah actually. Tapi basically yang kita dapat ni, kita dah war-warkan tahun lalu lagi lah. Tahun-tahun lalu lagi kita sudah war-warkan kepada kita punya exhibitor bahawa kita akan jalankan laksanakan kita punya fair ni tahun ini. Jadi Okay. diorang memang sudah tahu bila kita hebahkan, so diorang tidak ada orang kata say no, but yes, semua pun yes, of course, supportive. So very supportive. Wow, That's amazing. good to hear. Yeah. Kan? Kalau lokal ni, I want to visualize lah. Di Sabah ni, produk-produk lokal ni macam mana ni, Puan? Maksudnya mungkin yang kita boleh expect daripada booth-booth yang ada nanti. Sabah. Ya. Ayo Selain coklat. Selain yang coklat lah. Selain coklat. Actually untuk Sabah ni kita ada bagi peluang jugalah. Like kita punya produk-produk yang berasaskan Sabahan punya. Okay. So kita ada juga booth under Persatuan Unduk Ngadau Okay. yang highlight dia punya produk-produk Kecantikan? not kecantikan, tetapi macam mereka kata bahan-bahan masakan Okay. ataupun pelbagai masakan Okay. daripada Sabahan itself. Okay. And then kita juga ada STB ataupun Sabah Sabah Tourism Tourism Board. Board Okay. yang bersama-sama dengan kita. Diorang akan juga jual, maksudnya kita akan promosi di sana. And of course kita ada di bawah DIDR, maksudnya kita punya DIDR, dia akan bawa produk-produk Sabahan punya lah. Macam tu banyak Okay. lagi lah under satu pavilion. Kita punya salah satu rakan strategik, dia akan menampilkan banyak produk, but then itu cuma semua sekarang ni dia kena berorientasikan confectionery, maksudnya Okay. dia mesti ada berasaskan koko. Okay. Macam tu. Okay. Dia kena, namanya juga Malaysia Yalah. International Cocoa, Betul. so dia kena produk dia mesti ada Cocoa base. cocoa based product. Related Yes. products lah. Okay, ini bukan saja satu Malaysia, international dan sebagainya. Tapi kalau yang dari Semenanjung tu, yang datang tu, exhibitors tu puan yang urus lah diorang ni. Kita sama-sama, kita punya tim MICF, maksudnya tim exhibition yang uruskan Wow. bersama-sama dengan kita punya event management. Satu Malaysia apa tu? Okay, kan? Satu Daripada Malaysia. Kedah jauh-jauh semua Ya. datang lah kan? Kebanyakan Banyak orang kita tahu. punya exhibitor ni daripada Semenanjung. Okay. Daripada Semenanjung. So maybe they want to penetrate Sabahan market. And of course Sabahan market want to penetrate this kita The engagement dengan Semenanjung. engagement. So we bring all this. Kebanyakan kita punya pengusaha-pengusaha di industri ni belum ada market di Sabah. So if they want to penetrate market di Sabah, so they have to go here, Okay. in the biggest. Okay. So maksudnya kita boleh linkkan keseluruhan rantaian diorang ini. So that's why kita ada satu program yang khas untuk diorang untuk matchkan sama-sama Sabahan and also this market. Business matching, ya. Betul, business matching supaya diorang boleh Networking. meluaskan Meluaskan. dia punya jaringan pasaran di Sabah Di itself. Sabah. Wow, Wow, it's amazing. helping the state, Yeah. man. Yeah. Yeah. Wow. Very nice. Sabah pula in the return kita bawa daripada Semenanjung tu, maksudnya daripada business matching, supermarket, hypermarket like Isetan kita ada Okay, bawa, okay. Mitsui kita bawa, Oh, and then Ion wow. kita bawa, Wow. yang big punya tu. Big Mungkin brands. diorang tidak berpeluang untuk bertemu secara langsung, tetapi dengan lembaga koko punya platform padanan perniagaan ni, diorang boleh bertemu directly to the decision maker on that time. Wow. 26, So, diorang ada ni 27. nanti? Ada semua ni nanti. Wow, Isetan dari sini, IKEA ada. IKEA pula. IKEA? Ion ya, dari Ion. sini. Wow. Oh, amazing. It's a huge platform for Huge. guys to meet, man. Saya pun sangat excited untuk datang besok. Ramai-ramai kita besok. Yes. Kami tukar baju lah besok. Kami nak pakai baju Saling sama juga. Tengok. Kau kira kau Serius, pilih yang baju warna coklat lah macam Yeah. koko punya. Wah, pandai feel aku. chocolatey now. Oh. Are you taste chocolatey? No, I taste like sweat. Sorry. So Puan, the exhibitors kita sudah cerita, the program pun kita sudah cerita. Okay, yang highlight menarik ni, salah satunya untuk ada UN akan datang, Unduk Ngadau akan datang. Ada artis yang akan turun sini ni? Saya mau cerita dulu. Ada artis. Siapakah dia? Artis dia? Belum boleh umum. Belum boleh umum. Datang sendirilah. Ya, tapi besok ni. Ya, Start mula. besok lah. Tapi Besok. belum juga. Belum boleh juga. Okay, tapi saya Tapi ada dia nampak video. dikatakan dia ni adalah kiranya
penyanyi tersohor tanah air. Oh, Macam tu. tersohor. Itu sajalah saya boleh bagi hint lah. Wow, saya macam pernah nampak video tu keluar tadi. Tapi FT kah? tapi dia FT. bilang maybe saya akan ada di sana. Dia bilang belum tentu lagi lah kan kalau gitu. Jangan umum lah dulu. Itulah. Maybe dia bilang. Yeah. Maybe dia bilang dia akan ada. Yes lah baito. Ya. Ada juga selain daripada tu kita tampilkan arm wrestling Borneo punya. Oh yes. Yes. Yeah, So my fault, my fault. dia actually lebih kepada kita nak kaitkan on the fitness. Yes, Ah, fitness right. Fitness size. with Coco. Wow. Macam itulah. So tomorrow dia ada. Ya. Keesokannya juga ada. Wow. Oh. Kita akan jumpa lah tu. Kita coverkan sana live. Ya, pasal live tu apa? Ada live TikTok atau apa yang Ada. berlangsung? Yeah, what is it about? Ya, kita juga ada satu collaboration dengan TikTok Shop. Actually dengan TikTok ni kita sudah lama lah. Okay. Tahun lalu kita sudah ada collaboration dengan TikTok. Kita buka microsite di TikTok Shop selama 6 bulan. So kita buka kedai My Coco Fest. Okay. My Coco Fest. So untuk di MICF ni kita buka studio. Kita Okay. buka studio TikTok Shop and then this kita punya exhibitor ni bukan saja diorang boleh buat business matching, Okay. jualan semasa on the spot, masa tu diorang juga boleh buat jualan atas talian. So we bring onboarding punya di situ. Okay. Diorang buat boleh showcasing, live streaming dan diorang boleh jual secara atas talian. Maksud Oh. dia kita punya ROI masa tu ada 3. Wow. Return on investment on the business matching, Okay. return Okay. on investment on the On sales, sales. committed sales Okay. on the 4 days, Yes. return on investment On during online. the online. Wow. Yeah. Look at that. They are providing platform Yes. untuk business-business untuk belajar pasal Interesting. jual during live. During live, yes, Interesting, TikTok. interesting. I Yeah. think semua industri lain perlu ikut lah lembaga Coco punya Serious? business punya approach lah kan. Saya betul-betul excited. ini penting. Yeah, I'm excited Betul-betul actually, excited. to be frank. This is really nice. Yeah, For so- those yang memang belum ada TikTok shop, I mean the kedai atas talian di TikTok boleh buka. Nah. Kita punya TikTok punya expertise akan datang sana. Help. How guide them. Dia bagi dia pendedahan macam mana nak buka dia punya kedai. So Wow. that you boleh Sendiri buat di rumah nanti? Boleh buat sendiri buat nanti semua. So dia akan guide di situ. Mau bayar ke tu? Tak, tidak Free? bayar. Semua free. FREE free. Ya, ejak lagi ya. FREE. Nanti kita pun pergi sana tu. Betul. Tengoklah. Jadi beramai-ramai kita besok kita promote sama-sama. Macam mana Betul. Kita mau promote? Macam mana kita mau promote itu? Macam mana kita mau promote ni? Besok datanglah beramai-ramai ke Malaysian International International Coco Coco Fair Fest 2025 Ya. yang akan panjang Kita ganti-ganti lah puan. Kita Puan cakap yang ganti-ganti, itu. okey. Saya akan cakap bila, kau akan cakap di mana lah. Okay. Okay? Okey. Jumpa kamu esok di Malaysian International Coco Fair 2025 yang akan berlangsung di Sabah International Convention Center. Ya, Kau tak kau kena malu? Kau sudah sebut venue. Alah, kau terus tukar lah bagi date. iyalah, Okey, puan 24. ulang balik puan. Never mind, never mind. Ulang gitu. Okey, puan itu punya kamera tu nah yang tu. Okey, Ah. okey. Apa sih soal tadi? Datanglah beramai-ramai. Okey. Datang ramai kan? Ke Malaysian International Coco Fair. Jom datang ramai-ramai esok ke Malaysian International Coco Fair esok. Ya, di mana yang akan berlangsung di Sabah International Convention Center Kota Kinabalu. Dari 24 hari bulan hingga ke 27 Mei 2025. Jadi datang ramai-ramai, kita pangkis beramai-ramai. Datang ramai-ramai, kita jerit sana Coco. Puan, thank you so much for your time. Kita akan berjumpa di kolaborasi akan datang. Terima kasih Puan Theodora. Yeah, you welcome. Thank you and so I'll much. see you 4 days. Yes. Assalamualaikum. Saya Ricardo. Saya Kenny. Saya Theodora. Kami dari Kinabalu Podcast dan mohon podcast di Sabah. Ciao, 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 bella, ciao. Welcome to Malaysian International Coco Fair 2025. Baik, selamat kembali ke podcast bersama dengan Lembaga Coco Malaysia, bersama dengan event yang akan datang, yang akan berlangsung esok. Jadi ramai-ramai datang Yes. iaitu Malaysian International Coco Fair 2025, event Coco paling besar di Antero dunia. Ya. Jadi event ini akan menghimpunkan peladang usahawan dan pakar-pakar industri koko Yep. dari seluruh negara. Jadi memang satu peluang yang sangat baik untuk kamu semua untuk mengenali produk tempatan yang berada di depan kamu sekarang ni. Betul. Teknologi baru dan rangkaian
dengan komuniti dalam industri koko. Jadi kenali mereka di semua social media yang ada di platform-platform yang tertentu, iaitu Instagram dan juga Facebook. Boleh juga follow kami sebab kami pun akan buat live update masa di sana nanti 24, 25th and then 27 we will be there. Yes, sir. Dan juga kalau kamu mau makan orang bilang rasa coklat yang bermacam-macam, datang beramai-ramai lah di sana. Ya, betul. Bawa family sekali. Ya, kami sama pun Theodora ada cerita minggu sebelum ni kami expecting coklat Prisa Boso. Oh. Why not? Kenapa pistachio boleh kan Dato'? Oh, by the way, kita bawa balik masuk Kunafa. Ya, Kunafa. Dato' yang baru lagi Dato' Dr. Ramli Kasin, dia adalah Ketua Pengarah Lembaga Koko Malaysia. Selamat datang kembali Dato'. Terima kasih. Masih baju yang sama, belum mandi 1 minggu. Tapi bertambah barang depan kita ni. Ya, kita cerita apa yang barang ada di depan ni. Selain daripada koko, tidak buruk ada di minggu lalu. Bagus ni koko ni. Ini klon apa ni? Enggak ada yang lain. Oh, yang lain yang lain. Sini kita ada beberapa produk, iaitu antaranya ini The Marvels ni adalah keluaran LKM. Mana tu? Ya, kalau okay. Daripada Makmal Rintis Coklat Lembaga Koko Malaysia. Yes. Kalau diorang yang Makmal Rintis, it has to be the best. Ya. Sebab diorang buat R&D. Betul. So Ken, kau macam mana? Kita terus buka satu kali saja. Ya, cuba tes dia. Tes dia. Sebab kalau kita makan coklat ni, saya ada satu petua lah. Bila kita makan coklat, Baca bismillah dulu. baca bismillah. Okey. Lepas tu masukkan dalam, letak di bawah lidah. Oh, begitu. Lepas tu kita rasa dia melting. Uish, indulging. Melting sampai kita rasa Ui. sampai ke sini. Ui, Barulah itulah coklat namanya. Datuk cerita macam berkecok ini. Okey, kau melting dulu. Coba. Kau melting dulu depan kamera. Tapi betul itulah Kasih cara. fokus dia, Ken. Jangan makan macam makan nasi yang kita punya. Ya, itu tak Bawah bagus. lidah. Ya. Di atas lidah pun boleh. Oh. Okey. Bukan suruh telan terus kan sikit-sikit kau telan terus tu. Okey. Boleh rasa sudah kan dia punya apa tu? Marvelous. Marvelous. Oh, marvelous betul. Boleh Tasty rasa. nutrition. Lepas saya letak di sebelah baru saya bercakap. Oh, okey. Ya. Talk, how's the taste? Ini Taste lokal is ni kita punya ni produk sendiri ni. Okay, honest review dengan saya punya pipi gini. Saya Have you ever taste macam begini before? yes, international chocolates. Ya. Wow, yes. rasa macam international. International. Wow. Tidak perlulah saya sebut brand-brandnya. Okay. Ya. But Bagus ah. sangat bagus. Ya, kalau bagus kau minta baru ini saya punya. Okey, untuk Datuk sebelum saya mau tanya Datuk apa engagement yang pernah Datuk buat yang kira signifikan dalam dengan Lembaga Koko Malaysia, mungkin dengan agensi lain. Kita mau promote yang ada di sini ni, kita ada beri giveaway. So siapa yang komen di bawah, siapa-siapa yang komen selain Chef Joe lah. Chef Joe dia confirm suka coklat kan? Ya. Tapi boleh juga kalau mau komen. So siapa yang komen yang terbaik, kita akan pilih, producer kita akan pilih siapa yang terbaik. Kamu datang di MI Malaysian International Coffee Fair tu. Cari kami dua, kami akan bagi kamu yang ni. Siapa yang menang, kami akan bagi kamu ni. Ini sangat limited. Kami dibagi tahu ada 30 saja. Betul Puan Theodora ada sini. Dari minggu lalu dia ada sini. Dia belum balik. So sangat limited. Siapa datang kita akan bagi kamu produk daripada LKM ataupun Lembaga Koko Malaysia. So datang ramai-ramai. Sangat Betul. diam guys. Yes. So komen lah. Ya, komen apa Worth it, saja, apa saja di rasa dia, shot kan? kita. Ya. Betul. Dari pandangan muka si Ken ini apa rasa dia? Rasa bahagia. Gitulah kalau orang single. Janganlah kasih ketara. Okay. Let me be honest lah kan. Alright. Dia punya apa ni? Dia punya the creaminess of the chocolate bila dia melting. Dia cukup dalam in your mouth lah, betul-betul rasa. Dia tidak rasa macam yang oily tu. Okay. Yang some cheap chocolate would Yes, have. yes, Right? Alright. This one kalau tutup mata tidak It's tengok with brand. class lah. Yeah. Wow. Like I said, tutup mata tidak tengok brand. I'd say this one dari Eropah. Oh, okay. Saya boleh cakap begitu. Wah, Datuk So- bagus tu, itu recognition yang sangat Itu bagus tu. Ya, recognition yang direct ni. Ya. I am proud. Datuk, ini kita punya produk sendiri, Ya, Lembaga Koko Malaysia. Saya mau cerita Datuk punya engagement dengan ataupun success stories yang Datuk ada engagement dengan mungkin international ataupun local kah punya agensi. Ada yang boleh Datuk share? Yes, ini sangat penting sebenarnya yang saya ingin share ni. Di mana kita juga sebenarnya bukan bekerja bersendirian. Maksudnya kita bukan memajukan
petani bersendirian. Petani ini kita punya target group yang sangat penting because dorang lah yang produce koko ni. Okay. So dorang ni datang daripada pelbagai profile, kebanyakan di kampung-kampung dan terlibat dengan pertanian sebagai punca pendapatan mereka, dan koko merupakan salah satu daripada punca pendapatan utama mereka. Okay. So ada satu agensi iaitu Nestle, kalau saya boleh sebutkan. Boleh. Yang begitu memahami tentang keperluan. Mereka ini bukan saja melihat koko ini dari segi pokok itu sendiri, tetapi juga melihat the community surrounding di koko, the cocoa tree or the cocoa farm. Wow. So because without the farmers, there's no Nestle. There is no chocolate. There is no Nestle. Yeah. There is no everything. Okay. So bagi dorang melihat satu tindakan yang berbentuk sustainability untuk memastikan farmers itu mendapat dia punya benefit daripada pengurusan tersebut, dan dorang akan sustain mengeluarkan koko tersebut. So there's a demand from. Correct. So mereka bila datang dan kita buat satu MOU dan kita berbincang apa peranan yang mereka lakukan, mereka juga involved di dalam pembangunan, dalam extension, di dalam penerangan tentang koko ini. Mereka turun padang juga sendiri bersama-sama dengan lembaga koko. Dan akhirnya kita telah menjadikan satu production yang semakin bertambah, dengan harga yang semakin baik. Mereka telah mengeluarkan satu produk yang sangat baik, yang saya rasa semua orang kenal. Boleh saya sebut di sini? Boleh. Silakan. Iaitu Nestle KitKat. Okay. KitKat Bonio dark chocolate. So kalau kita dia terangkan macam specifically untuk Sabah punya brand ni, untuk Borneo, Bin Sabah dan Sarawak. Okay. So dorang ambil ni beans ni memang daripada originally from Sabah dan Sarawak. Okay. So that's why dia kasih nama Borneo dark chocolate. Yes. So yang naratif yang paling penting itu adalah what is their contribution to uplift the social economy of the farmers. Okay. So itu yang sangat penting. So they go to that extent. Wow, that's great, so, man. Kalau kita dapat banyak yang collaboration begini, it's very very good. And then for this conference, kita punya Nestle pun will share what is the wrong punya. They for sure will be here lah. They'll come and join lah. Yeah, they will join. For sure. Dia punya CEO sendiri yang akan datang untuk memberikan what is the wrong punya finding. Probably they will share with us the finding and so on lah. So ini adalah satu story di mana peranan industri itu sendiri kepada orang-orang kampung, orang-orang yang memerlukan bantuan dengan kerjasama dengan kementerian, dengan lembaga koko. So it's just a very good story lah. Jarang sebenarnya engagement yang sebegitu. Sebab kebanyakan orang minta saja. Akan stok, ada stok sampai, and then diorang okay lah. Lepas tu diorang akan mungkin bising kalau stok tak cukup. Tapi this one dia go to that extent, which is diorang cuba untuk mengenali masalah-masalah dan sebagainya di bawah-bawah. Reaching out to the communities. Dan diorang punya plan ni bukan setakat pada hari ini, but in the future they will make sure that the production of cocoa from the farmers will also enhance their punya productivity and so on. Kalau dah tu nak cakap, kita dah tahu. I mean ada syarikat yang go to that extent, right? Especially big name like Nestle International, betul? Siapa nak tahu? Correct. Wow. And to add more, yang dark chocolate Borneo tu kan, produced by them, it's actually one of the best I've had. You tasted? Yeah, I've tried it. Yeah. Right. Dia saya intrigue lah. Saya nampak Borneo dark chocolate, apalah istimewanya begitu kan. Because kau judge lah wala-wala. I judge. Okay. Because, begitu kan. So when I tried it, I came back for more. Naturally. Oh really? Yes. Yeah, I agree with you. Because dia punya taste tu memang originally chocolate lah. Yes. Dark chocolate yang dia bagi tu. More dark, but it's not that bitter. Actually, how does it how to differentiate on the product dark chocolate and chocolate biasa ada tu? Dark chocolate maksudnya apa, macam mana? Basically chocolate ini bila kita grind from here, from the dry cocoa beans tadi tu, dia grind dan dia proses menjadi couverture. Without sugar, without milk. Dia itu consider 100% dark chocolate. Chocolate. So when you add up milk, maybe others ingredients to make it the ingredient more this one, so dia akan ada percentage dia itulah. Begitu. So like 70% cocoa,
for Correct, this dark correct. chocolate. Ada orang macam cakap gitu. I mean memang berkhasiat semua coklat ni. Tapi yang dark chocolate tu paling berkhasiat orang bilang. Betul tak? Ya, betul. Pasal khasiat dia tu daripada polyphenol yang dikeluarkan daripada coklat itu memang asal daripada situ. Oh, begitu. Right. And then kalau di Belgium contohnya, dorang enforce supaya penggunaan coklat ini, koko ini adalah 35% and above. Dorang wajibkan buat Wajibkan. itu. Wow. So if you want to produce a chocolate, dia kata Mesti 35. mesti kau 35 and above. Begitu. So that's why kita rasa sangat sedap. Sangat sedap. Belgian coklat memang antara paling sedap lah. Kita tak kenal dan famous lah kan. Yes, it's a dream, man. Ya, wow. Datuk, apa cabaran Datuk sebagai kalau macam kita ni nombor 5 di dunia? Apa cabaran dia untuk kita jadi lebih kompetitif rasanya? Yes, I think the most obstacle ataupun challenge yang kita nampak adalah dari segi upstream lah. Upstream, we still need a lot of cocoa, dry cocoa, because now and then we still import cocoa to meet the demand of process cocoa. So that's why itu kalau dapat kita tanam sendiri, kita banyak pelabur masuk semula dalam penanaman koko ini. First, kita akan dapat supply yang mudah untuk koko. Kedua, kita akan dapat menyeimbangkan ketidakseimbangan di antara kita punya dagangan, supply and demand, import and export. So kalau kita dapat mengurangkan import of beans, mana aliran keluar duit dapat dikurangkan, maka untung pun lebih ekstra. So itu yang kita buat. Dan because of kita punya location kan, geographical location, kita terletak memang di tengah-tengah lah. Kalau kita pengguna ni kebanyakan dia di sebelah di Japan, di China, kita memang berada di tengah-tengah. Jadi kebanyakan sebenarnya sekarang ni ramai yang tanya, kamu dapat produce ataupun tidak. So mana demand is there. So that's why we really encourage the plantation to come. So kita sekarang effort kita ni adalah lebih banyak farmers, lebih banyak buka ladang lah. Yes. Satu farmers, and then the other sector is plantation. Yes. Wow. So kalau kamu ada tanah yang terbiar, kalau kamu boleh buat mungkin grouping ataupun orang panggil koperasi, ramai-ramai buka. Kalau mungkin tanah kecil, boleh siapa yang ada campur-campur jadi banyak juga tu. Correct. Dan kalau LKM sendiri, kalau contohlah ada 10 orang lah, ada 5 ekar gabungkan, apa bantuan yang LKM akan bagi sama diorang? Adakah kita akan boleh buat satu kilang sana kah, ataupun macam mana, bantuan benih kah? Apa yang soal program yang kita buat? Kita encourage diorang untuk menanam. Pertama sekali kalau dia menanam, then at this moment bergantung kepada budget yang kita akan terima daripada government. Berapa yang mereka kita perlukan, terutama sekali dari segi anak benih, bibit. Bibit koko tu. Kalau dapat orang bibit yang banyak, dan bolehlah mereka memperluaskan kawasan tersebut. Dan some of kita punya insentif juga kita bagi input pertanian seperti fertilizer, dan juga PND punya kontrol macam racun penyakit dan perosak dan sebagainya. How about the costs ataupun program-program untuk macam menaikkan taraf publik? Grants kursus tu memang kita bagi. Memang kita bagi dengan orang, because itu adalah what we call soft technology yang perlu kita bagi. Hard technology tadi tu yang macam baja dan sebagainya kan. So bila kita combine kedua-duanya itu, memang selalunya apa yang program kita laksanakan berjaya. Di mana ladang paling dekat di sini, Datuk? Adakah paling dekat kita boleh lawat? Di Ranau pun banyak. Ranau di Kota Marudu pun ada. Tempat si Kenny. Kita doa dari kita. Di Keningau pun ada. Di Keningau, di Suk, di Tawau, di Kuamut. Kira banyak kah sini? Yang paling besar. Diam dorang. Diam jadi kaya. Itu bah katakan. Diam dorang. Namun sia-sia. Ladang paling besar di Sabah letak di mana? Ladang yang kita ada ni di Madai, of course milik kita sendiri. So anda LKM lah. Anda LKM. Itu kalau di Sabah. Tapi di Semenanjung pun ada juga, dan di Sarawak ada juga. Anda LKM lah. Anda LKM. Di Semenanjung ada plantation sendiri. Di sini pun coming up now. Actually ada yang di Keningau.
Keningau dia tengah buat sekarang, tengah buka kawasan. Dia planning like to plant 400 hektar. Oi. Yeah. Oi. Banyak That's a lot. That's huge. That's a lot. So that's why kalau dapat lebih ramai lagi, dan we believe that they will come. Okay. Because the player yang dulu yang tidak menanam koko lagi, orang ni brilliant dan innovation orang tu sangat tinggi. Okay. So orang willing to come back now. Okay. They already come back, especially in Tawau and so on. Okay, sebelum kita mau cerita siapa yang akan datang kita punya Malaysian International Cocoa Fair ni, Datuk sudah 30 lebih dengan lembaga koko. Bapak dulu pun memang orang koko. Berapa ladang Datuk? Berapa besar ladang Datuk ada? Rahsia kan? Mengurik rahsia. Ladang Datuk masih mau pergi itu tadi sebenarnya. Itu belah segue kau kan. Mustahil Datuk tidak ladang kempom padahal. tapi kegemaran saya memang, hobi saya memang bertani lah. Bertani ya. Jadi saya suka bila kita tanam sesuatu tu kan daripada bibit itu menjadi. Dan 3 tahun lepas tu kau memetik dia punya buah tu. Ada yang kau tunggu lah orang bilang. Siok kan. Ada ditunggu-tunggu. Ada ditunggu-tunggu. Tanam dan tunggu, tapi kasih bersih lah. Ya, Jangan mesti jaga lah. Jangan tanam dan tinggal. Itu lain tu. Datuk, okay, cerita menarik Malaysian International Cocoa Fair 2025 ni. Artis yang datang besok bermula 24 sampai 27 besok akan mula. Right. Ini akan rilis 23 hari bulan. Cerita Datuk. Siapa? Ya, kita ada sebenarnya engage dengan kita punya penyanyi tersohor di Malaysia. Okey. Yaitu Confirm. Ini confirm. Confirm. Insya-Allah. Yaitu Faizal Tahir. Wow. Faizal Tahir ah. Jadi saya suka dengan Faizal Tahir sebab dia pun sebenarnya suka tanam koko. Ya. Hobi dia menanam juga. Dia datang sendiri pergi ke mimpi pusat. Saya jumpa dia sendiri. Bincang dengan dia. Dia sangat berminat teruja untuk menanam. Yes. Dan bukan saja di situ, dia berminat untuk memperluaskan tanaman. Ada ladang tadi ni. Produk dia dengan agrotourism dan sebagainya. Itu dia punya dream lah. So dia punya dream yang saya suka tu, if you have a dream, do it now. Dia bilang. Buat sekarang, jangan tunggu besok. If you want to say brown, don't say brown. Say chocolate. It's a good one, huh? I know. It's a very good. Siapa yang design ni? Yeah. Ini Coco lah ni. Turun. www.coco.gov. Orang design. So kita ada Faizal Tahir. Faizal Tahir. Berapa? Dia akan perform 2 kali tu. Alright. So kita tunggu. Ini free, masa orang datang tu boleh nampak free. Masa exhibition tu. Exhibition tu dia akan buat performance dan kita tahu lah Faizal Tahir ni memang somebody yang nanti lagu dia menyanyi saja, dia menyanyi saja. Suara dia tu. Datuk Mat Bali pun susah mulain. Fight tau kan Datuk. Okay. So selain daripada program-program yang kita sediakan, kamu datanglah ramai-ramai sebab banyak program sebenarnya ni. Bukan sahaja program education, bukan saja ada exhibitors ataupun kios-kios yang ada, tapi ada Faizal Tahir ada datang. Kita ada Unduk Ngandau punya juga akan datang. Datuk Unduk Ngandau pun dia datang. Kita mau supaya Unduk Ngandau ni tidak pandai, orang bilang Semendak Sabah pandai masak nasi saja. Mesti pandai buat coklat. Betul. Bukan nasi saja. Nasi coklat jadinya. Sedap tu. Betul. Dan diorang try dan hopefully diorang pun mungkin berminat because coklat ni something yang prestige. Betul. So kalau klasik dan sebagainya ya. Dulu masa Valentine Datuk bagi sebelum wife lah Datuk bagi coklat lah Valentine. Bini marah. Tidak ya. Memang itu. Tapi dia dilambangkan dengan itu. Bermaksud kalau macam Valentine's Day ataupun hari ibu ke hari istimewa lah. Mereka memang antara first orang akan go for betul. It's chocolate, right? Yes. Sebab coklat adalah kasih sayang. Chocolate is love. It's love ya. Kalau bising-bising tu bini bagi dia di mulut tu coklat gitu kan. Baru dah. Ialah yang. Nanti dia bilang lagi. Kau sudah makan? Yang masuk balik di bilik bang.
Wow, okay. So program-program yang menarik yang akan berlangsung pada esok hari, kami juga akan berada di sana. Kami akan buat live dan beberapa sedutan di sana. Jumpa kami juga untuk menang yang tadi tu. Komen-komen, kamu komen dan masih sempat lagi komen hari ini. Besok kita akan pilih. Datang jumpa kami, cari kami akan bagi produk-produk daripada Koko ini. Yes. Juga temui exhibitors daripada luar negara, bukan daripada luar Sabah saja, luar negara akan ada juga bersama. Jangan kamu cari coklat saja, sebab dia bukan hanya ada coklat, dia ada serbuk-serbuk, ada produk-produk tertentu untuk masakan, juga ada teknologi dan kepada yang orang bilang pemain-pemain ni, kita ada conference nanti, dan conference ini pula membincangkan tentang isu-isu macam mana meningkatkan pengeluaran dan sebagainya, R&D juga, R&D dan sebagainya, dan business juga yang paling matching. penting business matching. Yes, betul, that's correct. Business matching ni yang mana kamu perlu orang bilang jangan duduk di tepurung saja, jangan ketak di batu purung. Kita perlu expand. So this is the time for you to meet up people, to expand your network di Malaysian International Cocoa Fair 2025. Yes, and meet new business partners, potential business partners. Betul. Correct. Datuk, kita akan menang apa nanti itu, Datuk? Apa cabutan tiket bertuah tu? Okay. Kereta. Hadiah pertama adalah kereta. Okey, jenama belum boleh umum lah. Besok ni. Bukan. Tapi boleh nampak. Memang kita akan Okey, kereta. Tapi kereta yang brand new lah. Brand bukan new. second hand. Termasuk Rotex lah tu. Rotex. Ya, termasuk. Termasuk ah. On Wow. the road, Tidak guys. bilang termasuk kan? Ya. On the road. Dan kedua Sudah, begini sudah. begini. ATV. ATV. Kau cakap motor kan? Ni ATV. Ya. Dan yang ketiga adalah motor yang disponsor oleh chairman kita sendiri. Oh, Wow. Boleh tahan. Ya. ATV boleh masuk pergi ladang, motor pun boleh masuk pergi ladang. Jadi maksudnya yang first prize tu boleh masuk ladang juga? Maybe. 4x4. Asalkan kereta. Nantikanlah. Ya, datang saja. So kamu daftar, mana lah tahu kan. So banyak hadiah boleh dimenangi, banyak pendidikan. Banyak lagi yang lain. Banyak lagi ya. Handphone, hamper. 100k man, reaching to 100k. Wow. In total. So datang ramai-ramai. Saya daftar nama anak saya lah kan. Boleh. Saya adik saya lah. Yalah. Kamu kau single kat tu. Datuk, thank you so much for your time. Thank you for the whole 4 episode actually. Yang first episode dah keluar dan ni memang ramai orang komen dan sebagainya. Dan hopefully kita akan collaborate lagi di masa-masa akan tertentu. Mungkin di sana nanti kalau jumpa Datuk kita boleh buat live satu kali lagi di sana, beberapa kali. Thank you so much for engaging with us. We hope we can work more in the future, and we would love to go to any ladang or what, do podcast di bawah pokok sana kan. Yeah, why not? Pokok, why not man. So this is one of the way juga kita spread the awareness of how important going to this industry, going to the cocoa punya industry, which is banyak orang dah tahu. Dan terima kasih banyak-banyak kepada Kinabalu Podcast yang telah memberi peluang kepada kita bersama-sama. Of course. Dan you are very professional dalam bincangan. I like it. Oh, thank you, Saya Datuk. pun enjoy bila kita sharing the information. Alhamdulillah, Alhamdulillah. We are honored. Absolutely honored. Satu kali lagi kita promote ramai-ramai. Datanglah ke Malaysian International Cocoa Fair yang berlangsung besok 2025 ni, yang terbesar event Cocoa ni sebenarnya, yang menghimpunkan satu dunia sebenarnya, banyak lebih daripada 20 country, betul. Yes. Jadi countries yang akan datang di Malaysia, di Sabah ini, dan yang paling bestnya dia berlangsung di sini. Betul. Dan ramai pemain-pemain, ramai kita ni. Sabah ni besar, Borneo ni besar sebenarnya. Ground punya jalan pun daripada Sarawak, daripada Brunei dan sebagainya. Datang ramai-ramai, banyak program yang tertentu, banyak ada artis lagi sudah diumumkan tadi. Datang kamu besok ramai-ramai. Berapa hari ini, tiap hari datang pun boleh, tidak masalah. Betul-betul. Dia tiap-tiap hari dari 24 hari bulan Mei hingga ke 27 Mei. Besok ya. Dan ada apa ni, cabutan bertuah lagi So untuk mengenali lebih lanjut, Betul. Pergilah ikuti Malaysian International Cocoa Fair 2025 di Facebook dan Instagram, dan yang paling penting sekali ialah hadir. Betul. Hadir. Jadi satu kali lagi. Don't say brown, Say Coklat. Saya Ricardo. Saya Kenny. Ramli kasih. Kami dari Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah. Ciao, ciao. Ciao, bella, ciao. Ya. Welcome to Malaysian International Cocoa Fair 2025. Ya, mari ramai-ramai datang di Malaysian International Cocoa Fair 2025 yang akan berlangsung daripada 24 hingga 27 Mei di Sabah International Convention Center Kota Kinabalu. Ya, event ini akan menghimpunkan peladang
usahawan dan pakar-pakar industri koko dari seluruh negara. Ini memang satu peluang yang baik untuk mengenali produk tempatan, teknologi baru dan rangkaian dengan komuniti dalam industri koko. Ya, untuk maklumat lanjut ikuti mereka di Malaysian International Cocoa Fair 2025 di Facebook dan juga Instagram hari ini. Yes, Malaysian International Cocoa Fair 2025, where passion, innovation and opportunity meets. Dan untuk bersama-sama dengan kita ni, a short one, bersama-sama dengan kami ini di Kinabalu Podcast ini, Datuk Mat Bali Musa yang sangat famous di parlimennya. Dia suka menyanyi. Hari ini harap-harap dia boleh belanja kita lagu. Selamat datang Datuk ke Kinabalu Podcast. Welcome to the studio. Ada lagu Datuk? Jangan kau pandang. Datuk berminat lagu seni suara Datuk? Kebetulan. Tapi memang suka nyanyi lah Datuk. Suka nyanyi dan kemudian apa yang terkait dengan apa yang kita nyanyi itu memang yang kita bahas di parlimen lah. Oh begitu. Oh, kira intro kepada apa konten yang adalah untuk menarik. Ya, dia semua berkaitan. Yang lagu-lagu lirik tu berkaitan apa yang dia bahaskan. Oh, mendalam. Saya more than 10k followers di TikTok Datuk. Banyak followers. Sangat lantang di parlimen Datuk. Alhamdulillah. Cuma di kesempatan saya ingin ucap syabas dan tahniah. Khususnya kepada Kinabalu Podcast. Oh, thank you. Terima kasih Datuk. Terima kasih. Datuk ada suarakan pasal media hari itu. Ya, which betul. is very good. Kita perjuangkan sebab berkenaan dengan kebajikan ni lah, kebajikan media ni. Dan akhirnya kita dapat feedback yang bagus lah. Alhamdulillah. Apa ni media. Wow, amazing. Alhamdulillah. Syukur. Datuk adalah chairman ataupun pengurusi chairman Lembaga Koko Malaysia. Kita ingin menguar-warkan tentang event yang akan datang ni 24 tanggal 27 hari bulan Datuk. Macam mana kita mau promote Datuk? Datang ramai-ramai Datuk. Sebagai pengurusi LKM, sebagaimana telah diungkapkan oleh kita penjarang kuat yang sebagai Datuk Ramli Kasim. Betul. Seringkali diuar-warkan juga berkenaan dengan promosi berkenaan dengan MICF ini. Betul. Jadi kita menyuruh kepada semua rakyat Malaysia sama sekali, bukan sahaja sekadar di Sabah negeri bawah Bayu. Bukan di Sipitang saja. Bukan Sipitang saja, tapi yang rakyat Sabah ni datang beramai-ramai untuk kita hadir menyerikan untuk menyemarakkan MICF ni. Betul. Pada tanggal 24 hingga 27 hari bulan. Wow. Di mana dia tu? Di mana? Di SICC, Sabah International Convention Center. Dan kita dengar daripada 100 booth tambah ke 50 lagi dan sampai dia buka satu hall lagi tambah. Ya, betul. Sangat bagus ada tu. Ini sesuatu yang sesuatu yang menyeronokkan. Jangan lepaskan peluang. Datang ramai-ramai Datuk. Betul. So what do you think Datuk, apa benefit dia ni kalau datang? Rasanya apa yang kita boleh ambil kalau sebagai orang biasa datang apa yang kita akan ke dapat fair ini? Banyak yang kita dapat. Maksudnya yang kita tidak tahu. Betul. Maksudnya ada di luar negara datang. Jadi maksudnya ada yang peminat penggemar coklat ni dapat menyaksikan bagaimana coklat ni hebat. Bukan sekadar kita dapat coklat yang LK punya produk ni, tapi banyak dari luar negara yang kita dapat saksikan dan dapat berasa lagi. Ya, betul. Itulah masa dia kan. Kita mungkin tak pernah masuk di Malaysia kan. Betul. So itulah masa dia untuk datang ramai-ramai Datuk. Selain daripada itu Datuk, kita ada program-program menarik Datuk. Antaranya adalah Fazal Tahir. Betul. Fazal Tahir antaranya mungkin jadi tarikan yang sangat bagus dan kita sudah diceritakan oleh Datuk yang mana dia sangat berminat bukan saja coklat tapi kepada industri koko itu sendiri. Betul. Wow, amazing. Datuk akan ada nanti bersama-sama? InsyaAllah kita InsyaAllah Datuk. Ya. Sebagaimana kita dimaklumkan oleh yang bagi Datuk Ramli Kasim selaku ketua pengarah LKM. Ini antara penyanyi tersor Malaysia. Fazal Tahir dia bukan sekadar dia penyanyi, tapi juga dia memang peminat koko lah. Koko. Amazing. Amazing. Datuk minat koko? Kita meminat koko kebetulan juga sekarang ni memang pengusi lama koko. Kebetulan. Tapi koko saya rasa semua orang minat lah. Dia bukan saja di coklat, dia di minuman juga, di cake juga kan. So everybody, I think every day kita akan jumpa koko di mana-mana. Dan Datuk ada mungkin serba sedikit kepada yang ingin baru berkecimpung dalam industri koko. Datuk ada macam mau pesanan untuk orang tanamlah sebab satu tan 30k gitu kan Datuk. Betul. Kepada mereka yang berminat untuk menanam koko ni, tanamlah sekarang, jangan lepaskan peluang. Tanam sekarang, betul. Bila kita tanam koko, ingat 30
30,000 lah. Ya. Itu yang paling Motivasi paling bagus tu. Paling senang, mudah. Itu sangat motivasi yang sangat tinggi tu. And daripada kita punya pungutan kita setahunan, kita mau reach 15 billion per year. Betul. This year. Itu satu amount yang sangat besar bagi ekonomi kita di Malaysia. Wow, amazing. Jadi sekali lagi, datang ramai-ramai di Malaysian International Cocoa Fair 2025 yang berlangsung pada 24 dan 27 hari bulan hingga 27 hari bulan Mei. Datang kamu ramai-ramai di Sabah International Convention Center. Pelbagai program yang berlaku di sana, dan saya harap kamu bawa semua keluarga Datuk bawa keluarga sekali datang. Betul. Alright. Ya, betul. Bawa sekali family sebab ada banyak aktiviti yang family friendly di sana. Kita juga ada 5 finalis UN yang akan hadir. 5 saja, bukan semua finalis ya? Semua pakai kau ni. Semua saja mau testing kamu orang ya. Semua, jadi kamu semua pun kena hadir lah kalau begitu ya. Betul. Sebab dia mau tahu betul semua kandak. Pandai kau. Lepas tu ada hadiah cabutan bertuah lagi. Dan datanglah kamu. Jadi untuk mengenali Malaysian International Cocoa Fair 2025 ni, dia ada di Facebook, di Instagram dan juga di website mereka sendiri. Dan kamu datang besok, bermula daripada besok sampai 27 hari bulan. Jumpa kamu di sana. Kita kasih ramai, kita semarakkan ni industri koko ni. 1 tan 30,000. Don't say brown, say chocolate. Saya Ricardo. Saya Kenny. Saya Mat Bali Musa. Kami dari Kinabalu Podcast dan World Podcast. Sahabat, ciao. Ciao, bella, ciao. Sipping moonshine, sunglasses top high. You say it sounds sexy and you love it when I'm talking in my tropical